Setiap ahli dan pemimpin parti seharusnya berjiwa besar dan mengelakkan sikap berdendam kerana situasi itu bukan sahaja tidak menguntungkan, malah berdepan kesukaran bagi mendapatkan sokongan sesiapa sahaja, termasuk penyokong atas pagar. Menteri Besar Datuk Seri Haji Ahmad Said berkata, sikap dendam dan permusuhan hanya akan merosakkan Parti Barisan Nasional BN dan UMNO sendiri. Bagaimanapun, jika berjiwa besar, segala perselisihan yang timbul dapat diketepikan dan kembali di kedudukan asal sebagai ahli parti sebaik sahaja selesai pemilihan calon. Ya, saya percaya bahawa Terengganu Kelantan lebih teruk daripada Kedah sebab kita hanya menang 4 kerusi daripada 32 PAS menang 28 kerusi. Tapi di Kedah pembangkang menang dan mentah ini dengan 19 kerusi. BN masih lagi 17 kerusi, hanya 2 kerusi je berbeza. So untuk menang 3-4 kerusi lagi, saya rasa satu perkara yang mudah. Apabila kita melihat bahawa dari sejarahnya, majoriti yang diperoleh oleh PAS itu adalah tak besar. Beliau berkata demikian pada sidang akhbar selepas merasmikan mesyuarat pergerakan perwakilan wanita pemuda dan puteri UMNO bahagian Kubang PASU 2012 di Dewan Besar Institut Pendidikan Guru Kompleks Darul Aman Jitra Kedah. Katanya UMNO harus bangkit menawan semula kerusi yang tewas dan mengekalkan kemenangan sebelum ini supaya PAS tidak sewenang-wenangnya menguar-uarkan kepada rakyat segala nikmat dan kemudahan yang disediakan sehingga hari ini terhasil menerusi kuasa mereka. Kita mesti melihat muhasabah diri. Hari ini kita lihat orang lain semakin berani menuntut hak mereka ataupun menuntut hak kita supaya diberi kepada mereka kerana kita lemah. Bila kita lemah, contoh mudah. Kalau kita berniaga, kita cari rakan kongsi. Pernah tak orang kongsi yang kaya, cari orang miskin cari partner dia? Tak ada, tak akan berlaku. Kecuali kita kaya, orang tak mau menghubungi kita untuk menjadi. Kecuali kita kuat. Begitu juga kita. Kalau kita kuat, orang akan bantu kita. Kalau kita lemah, orang akan menjauhkan diri kita. Sekarang kita tengok bagaimana masyarakat China, masyarakat India telah cuba menjauhkan diri daripada kita. Sebab kita lemah. Tapi bila kita kuat, mereka akan datang balik kepada kita.